pameran naga legenda dan mitos ni kita cuba menyampaikan tentang elemen-elemen naga dalam material culture ataupun budaya material ataupun juga kita sebut sebagai artefak kerana kalau kita lihat naga ni wujud dalam semua masyarakat di dunia even di barat di timur di negara-negara Eropah di China di India di Nusantara especially di Malaysia Indonesia Thailand naga merupakan salah satu haiwan mitologi yang begitu terkenal jadi kalau kita lihat banyak bahan-bahan bahan ataupun artifak-artifak budaya sejarah yang dikaitkan dengan motif-motif motif naga. Kalau kita tengok dalam pameran ni adanya kita sebut sebagai tempayan martaban ataupun jaburial yang ada motif naga pada tempayan tersebut yang memperlihatkan unsur sejarah dan kebudayaan dan juga tentang perdagangan awal di kawasan Nusantara. Selain daripada itu juga kita melihat artifak-artifak yang berada di sebelah ini memperlihatkan bukti-bukti material dalam bentuk carving dalam bentuk penghasilan bahan-bahan tentang permainan tradisional dan sebagainya yang memiliki bentuk yang bermotifkan naga. Ini juga berkait dengan apa yang kita sebut sebagai sistem kepercayaan ataupun belief system yang mana benda itu telah wujud dalam pemikiran masyarakat lampau dan masih lagi berlegar sehingga ke hari ini. Di mana masyarakat dulu mentranslate ataupun memindahkan idea falsafah mereka ke dalam bentuk objek material yang diterjemahkan dalam dalam bentuk dekorasi, dalam bentuk motif, dalam bentuk ragam hias yang bersifat naga. Kerana kita tahu naga wujud sebelum munculnya agama-agama besar di kawasan Nusantara, Buddha, Hindu, Islam. Pemikiran masyarakat tentang naga telah muncul. Kalau kita tinjau ke kawasan-kawasan seperti Borneo, mereka telah memiliki kepercayaan terhadap naga sejak zaman lampau sebelum datangnya agama dalam masyarakat. Jadi dia berkait dengan kosmologi mereka dan kehidupan sekeliling mereka lah. Kalau kita tinjau di Borneo kita tengok macam mana masyarakat di sana mempercayai burung enggang dan juga naga yang mana mewakili dua alam yang berbeza di antara atas dan bawah dan kalau masyarakat raja-raja dulu mengaitkan mereka dengan sifat naga kerana naga ni memiliki kesuburan prosperity memiliki tuah keberanian dan naga dianggap dekat ataupun sinonim dengan air jadi raja-raja dahulu ataupun pemerintah-pemerintah zaman-zaman kerajaan awal mereka perlu memiliki semacam spirit of naga ataupun semangat naga kerana naga mereka kehidupan ataupun kota-kota awal kerajaan-kerajaan awal berada di kawasan perairan sungai ataupun laut sungai kalau kita tengok sampai sekarang contoh di Thailand ada Chao Phraya kalau di area Cambodia di area Vietnam mereka ada Mekong dan kalau di Malaysia kita tengok sungai-sungai semua kerajaan-kerajaan awal bermula di sungai dan juga di kawasan Selat Melaka contohnya di Palembang dan sebagainya sebenarnya kalau kita lihat dalam masyarakat dalam budaya Melayu kita mengalami satu proses cross budaya ataupun silang budaya yang la, yang lama kita sebagai sebuah kawasan yang dianggap laluan perdagangan di antara barat dan timur di antara kawasan China ke India jadi kita dimasuki oleh dua budaya barat dan timur ke alam Melayu jadi China membawa budaya daripada timur dengan imej naganya dan daripada India juga membawa imej naganya jadi ada satu asimilasi di antara kepercayaan tempatan dan kepercayaan sebelah timur dan barat jadi perdagangan itu berlaku jadi masyarakat tempatan melihat ada unsur-unsur yang boleh mereka terapkan dalam budaya mereka sama juga dengan perkataan atau bahasa yang kita gunakan ada percampuran di antara Sanskrit dan juga bahasa Melayu kuno Dia sama juga Even perkataan Naga itu berasal daripada Sanskrit dan juga perkataan Jawa Jawal kuno disebut kawi di mana naga didefinasikan sebagai satu daripada lima nafas atau sepuluh nafas. Naga juga ditafsirkan sebagai tidak bergerak dan naga juga disekatakan sebagai ular ataupun serpen ataupun kobra. Jadi naga memberi penafsiran yang agak berbeza-beza. Masyarakat memiliki satu hal yang kita panggil kearifan tempatan ataupun local wisdom. Kearifan tempatan inilah mereka memiliki kepandaian penciptaan terhadap objek-objek material. So mereka translatekan apa yang mereka percaya apa falsafah yang mereka pegang pada objek material keris naga gong yang bersifat naga ceret naga perahu naga dan sebagainya jadi itulah dia sifat sifat ataupun ciri-ciri masyarakat yang memperlihatkan ciri-ciri intelektual dalam masa yang sama tidak hanya sekadar material semata-mata okey kalau untuk pameran ini kita pertama sekali kita boleh mempelajari sejarah yang berkait dengan motif di alam Melayu ataupun di kawasan Nusantara kita boleh lihat objek-objek yang dipamerkan objek bersejarah objek yang related dengan sejarah masyarakat lampau yang kalau kita dulu kita tengok naga ni dalam cerita-cerita ataupun filem-filem saja tetapi sebenarnya naga ni sebenarnya memang ada dalam pemikiran masyarakat yang mana mereka letakkan pada objek ataupun artifak-artifak yang mereka hasilkanlah dan dalam masa yang sama kita cuba mengimbas kembali pemikiran masyarakat yang lampau terhadap uh, motif naga ini kerana sampai sekarang naga ni masih wujud dalam era moden cuma di, diubah ke dalam bentuk media sosial ataupun teknologi macam game, macam movies, macam tattoo, macam kita tengok ...stiker dan sebagainya. Tetapi masyarakat masih percaya tentang naga. Jadi quite relevant dan kita masyarakat Malaysia berbilang bangsa, berbilang agama dan masing-masing ada kepercayaan tapi sifat kata nak naga tu semua sama dan saya rasa dia sangat sesuai untuk semua bangsa di di Malaysia. Objek yang kita pamerkan ini adalah objek yang rare yang jarang-jarang kita perlihatkan kepada publik. Di semua ini adalah milik Jabatan Muzium Malaysia lah. Artifak-artifak yang datang daripada koleksi Jabatan Muzium Malaysia. So ini adalah julung kalinya kita letakkan untuk pameran sempena pameran naga ni. Misteri kewujudan naga sebagai makhluk mistik bersaiz besar yang memiliki kuasa sakti sememangnya macam tu menguruskan fenomena membingungkan di seluruh dunia termasuk di Malaysia. Jabatan Muzium Negara kali ini membawakan pameran dunia naga, mitos dan legenda bagi mendedahkan kepada masyarakat tentang penerimaan naga pada era kini. Dengan itu bersempena sambutan Hari Muzium Antarabangsa Peringkat Kebangsaan, Jabatan Muzium Malaysia menyeru orang ramai hadir pada 19 Jun sehingga 25 Jun ini di Dataran Warisan Stadium Sultan Muhammad Kota Baru Kelantan. Muzium kita, tamadun kita. Dengan itu, sekian laporan saya Dina Syafisal NR Channel TV.